Bukankah Tuan Merian Tuan Man pernah sebut? Kita nak jadi kingmaker. Ha, buka balik kat YouTube. Tuan Dr. Merian Tuan Man pernah sebut. Kita nak jadi kingmaker. Tujuan dia supaya kita boleh minta apa yang kita nak. Kalau dia tak bagi, kita tarik sokongan. Itu Tuan Merian Tuan Man sebut. Waktu itu, tak jadi kerajaan lagi. Bila jadi kerajaan, kingmaker sudah jadi king joker tak berani. Dengan Abah Kau pun tak berani. Dengan Ismail Sabri tak berani. Wah dia ada kekuatan. 18, o, 18 ahli parlimen. Ugut je. Tak ikut cakap kami. Kami tarik sokongan. Ha. Confirm dia takut. Confirm Ismail Sabri takut. Tapi kenapa? Kenapa tak bawa? Kenapa tak usahakan? Sebab memang tak nak bawa pun. Memang tak nak buat pun. Sebab nak jadi modal politik saja. RU35 tu hanya nak jadikan sebagai modal politik. Hudud pun hanya sekadar nak jadi modal politik. Sebab itu ada hikmahnya... Kerajaan PAS ini... Tumbang dan dikhianati. Kalau tidak, kita tak tahu bahagian pas. Selama ini dia, dia berceramah... Macam mana kami nak laksanakan Islam? Sebab kami tidak pernah diberi peluang untuk jadi kerajaan. Oh, sebelum ini. Bagi kami jadi kerajaan. Maka berlakulah ditakdirkan berlakulah langkah syaitan untuk membolehkan PAS menjadi kerajaan bila jadi kerajaan tak boleh buat sebab memang tak nak buat sebelum menjadi kerajaan semua dia nak buat sampai ke promogari itu pun dia nak suruh tutup aurat ha, ingat lagi saudara ya. waktu kerajaan PS Pentah dulu Wabi Zayalah Rantau Panjang bangun dia tanya Anthony Lok menteri pengangkutan supaya uh, pramugari per menutup aurat ho oh, pejuang Islam masa tu wahana on bertakbir ko oh, inilah dia Ali pemampas memperjuangkan Islam minta pramugari tutup aurat ho oh. kita ingatkan bila dia perintah kan eh, benda tu boleh buat <laughs> Maka Tuhan takdirkan dia jadi kerajaan. Tak boleh buat. Sampai sekarang pun. Tak berubah permuka hari tu. Hmm? Yang dia boleh buat apa? Tambah judi lah. Tambah keputusan judi. Itu yang dia boleh buat pun. Bila tanya kat dia, dia kata apa? Bukan keputusan kami. Keputusan kabinet. Kami pas tak bersetuju. Kabinet bersetuju. Macamlah pas tak ada dalam kabinet. Nak politik jangan nak tunjuk bodoh. Dengan wala on bolehlah kau bodoh kan. Ha, dengan wala on bolehlah kau bagi alasan. Kita bukan kerajaan. Kita hanya menumpang orang saja. Kabinet buat keputusan tambah judi. Jadi Ana tak tahu. Ana tak tahu. Ana tak tahu. Ha, ada cerita dengan wala on. Wala on kata betul betul betul. Oh patutlah judi naik pasal lebay-lebay kita tak tahu punya. Rupa-rupanya walau orang tak tahu. Lebay ada dalam masyarakat kabinet. Bukan sekor. beberapa ekor dalam tu. Menteri Agama lebay pernah pegang. Menteri Undang-Undang lebay pernah pegang. Ha? Bukannya duduk dalam masyarakat kabinet tu lebay jadi pencuci lantai. Penjaga tandas ke apa ke. Menteri sama. Menteri Agama bro. Menteri Undang-Undang Tekir Menteri Agama Ustaz Timbalan dia pun lebay. Tak boleh settle hari untuk tiga lima Tak boleh. Sebab memang tak nak buat pun. Sebenarnya bukan nak buat pun. Nak cari salah. Sebab itu uh, perpecahan dalam perkataan rakyat dulu. Nak cari alasan macam mana kita nak keluar perkataan rakyat. Nak cari salah DAP. Macam mana nak cari salah DAP? Maka dia katalah kita terpaksa keluar daripada rakyat kerana DAP menentang hudud. Kerana DAP menentang RUU 365. Alasan dia. Sekarang ni nak lawan tengok. DAP tak ada dalam parti dalam PAS pun, dalam gabungan PAS, tak boleh buat. DAP tak ada dalam kerajaan Melayu Islam 33 bulan dulu pun, tak boleh buat. Nak salah siapa lagi? Nak salah siapa? Sama juga macam Kelantan. Dulu alasan Kelantan. Kenapa Kelantan miskin? Sebab kami yang dia nak tirikan. Kerajaan pusat tak bagi apa-apa pada kami. Sebab apa masalah air tak selesai? Sebab kami dia nak tirikan. Kami bukan perintah pusat. Kami tak ada wang. Alasan dia. Maka Tuhan takdirkan PAS bersama dalam kerajaan. Yang jadi menteri jaga air pula. Lebay. Tuan Merim Tuan Man. Ha, si katik tu. Dia. Timbalan presiden pas. Jadi menteri jaga air. Selesai tak masalah air? Tak selesai. Sampai sekarang masih ada masalah air yang kritikal di Kelantan. Sebab apa saya kata kritikal? Kalau tak kritikal, takkanlah ada ahli parlimen ya, nak nak ambil air, curi pilih bomba. <laughs> Walaupun kata di Selangor pun ada juga masalah air. Ah ha, di Selangor tu bukan masalah tak ada air. Di Selangor tu masalah putus air. Air ada. Ada waktu-waktunya tangki air di Selangor itu apabila diservis, nak di di apa ni? Kalau ada berlaku pencemaran, dia tutuplah sekejap. Untuk nak buang pencemaran sebab kajian Selangor bertanggungjawab untuk menyalurkan air bersih kepada rakyat dia. Ke yang Selangor tidak ada duit nak bagi air teh tarik dekat ayat dia. <laughs> Macam di Kelantan. Kelantan tak apalah. Dia negara, negeri mewah. Rakyat dia boleh minum teh tarik. Selangor tak ada. Sebab itu kalau ada pencemaran berlaku di loji-loji, takungan air di Selangor, arahan kerajaan negeri stop dulu, tutup. Ah ha, satu hari, dua hari ke, tiga hari ke. Kita servis. Supaya air yang dinikmati oleh rakyat Selangor itu adalah air bersih. Ha. Walaupun dia beri 20 liter percuma. Tapi tetap juga nak bagi air bersih. Sebab apa kena bagi air bersih? Sebab rakyat selangor bayar bil. Hmm. Bila mereka bayar bil. Kewajipan pemerintah adalah memberikan servis yang baik. Sebab mereka bayar. Di Kelantan. Rakyat bayar bil. Kan, dapat tertarik. Itu pun kalau ada. Yang tak ada, korek tanah lah. Boring. Ah, orang kata pakai boring. <laughs> Itu masalah air pula masalah lagi. Masalah hukum tu cerita lah kan. RU35 ke hudud ke lagi jauh lah. Masalah keperluan asas. Itu pun gagal. Hari ni terbongkar pula cerita pasal jual tanah lah. <laughs> ha, tu orang kau pula pasal tanah. Nah, ha. Pak Lama dengar lah. Tanah dijual ke kepada orang Cina. Hmm. Pendadahan terbaru. Oh, malam tadi kita cakap dekat room yang ni. <laughs> ada orang bongkar kan. Sebab tu kita nak beritahu lah ya. Nak tahu kerajaan negeri ni okey ke tak okey, tak ada penyelamingan ke. Tukar kerajaan, baru tahu. banyaklah fail akan diselongkar. Contohnya macam kita pentah kajian pusat sekarang. Dulu kita mana tahu. Kan? Ha, dia boleh timerang. Sebab tu Muhyiddin dulu kata, satu sen pun saya tak ambil duit rakyat. Ha. Kita bersih terus. PN best. Ha. PN best kata dia. Ha. Sedap lah dia timerang. Kan? Sebab dia ada, dia ada kuasa waktu itu. Jana we bawa ni saya usahakan. Sewaktu Covid. Untuk apa? Untuk membantu Bumi Putera. Ho, oh, orang Melayu pun bagus. Bagus abah kau. Bagus abah kau. Bila hilang kuasa baru kita tahu Jana we bawa ni sebenarnya ada mata sepet dekat situ. Bukan sakit ada situ. Komision mana? <toskop> baru kita tahu ada anak menteri sakau minyak masak. Kalau kita, kalau dia berkuasa, saudara tahu? Tak tahu kan? Bila hilang kuasa, baru kita tahu. Anak menteri yang jaga barang, kan? anak dia <guruh> buat penipuan tentang minyak masak. Rakyat marah minyak masak kurang, minyak masak kurang. Rupanya ada tukang sakau. Anak menteri, saudara. Bukan DAP, Melayu Islam. Ini orang kata Melayu makan Melayu ni. Jadi Kelantan macam tu lah. Nak tahu apa yang kita sebut selama ini? Tukar. Nak tengok. Kes tanah ke? Kes air ke? Sebelum ini dah ada dah pengurus AKSB yang didakwa rasuah. Itu baru satu. Ini ha. terbongkar pula. AKSB ada berhutangan dengan TNB. Jutaan ringgit bil api tak payah. Berhutang dengan TNB. Saya air. Dahlah kau bagi air tidak memuaskan kepada rakyat Kelantan. Kau berhutang pula dengan TNB. Tapi kau punya pegawai dapat bonus RM10,000 seorang. Duit raya. Yang di bawah dapat RM200. Cara dia berbelanja tu macam mewah sangat. Eh, RM10,000 duit raya. Bila sebut bonus ni, mestilah kita syarikat yang berjaya. Syarikat yang memenuhi KPI. Layaklah bot-bot dia orang dapat bonus. Tapi kalau urusan air tak selesai, rakyat raya baru-baru ni bermurungut, bermakna kamu gagal. Bila kamu gagal, tak sepatutnya mereka dapat bonus. Cukup makan gaji dah lah. Tapi RM10,000. Lepas tu bila surat tu bongkar, marah pula. <laughs> Kita kena siasat macam mana surat tu boleh terbongkar keluar. Rupanya nak suruh daripada rakyat Kelantan. Tapi wa makaru Wallahu khairul makirin. Kamu merancang dan Allah juga merancang dan perancangan Allah adalah sebaik-baik perancangan. Kamu merancang nak semua nak sorok daripada seluruh rakyat Kelantan. Tapi akhirnya terdedah juga Hari ni kalang kabut nak jawab. Maka defend lah. Oh, wakil-wakil rakyat kerajaan negeri, defend. Mereka memang berhak dapat bonus. Mereka memang berhak dapat bonus. Untuk pegawai, berhak dapat bonus. Untuk rakyat, tak berhak dapat air. Macam tu. Patutnya, wakil rakyat, esko, adun, menteri besar di Kelantan tu, defend rakyat dulu. Daripada kamu defend syarikat. Sebelum kamu nak kata mereka layak dapat bonus, kamu kena sebut bahawa rakyat Kelantan berhak dan layak dapat air yang baik. Sepatutnya macam tu. Tapi dia defend syarikat. Itu pun ada rakyat Kelantan nak pangkah lagi. Ha. Itu baru satu. Ha, yang baru ni ada kes tanah pula. <laughs> kes tanah ni saya tak nak cakap pasal saya dapat maklumat sikit je. Ha. ha. tapi yang kes air ni, ha, kita tahu lah pasal surat saya dah ha, kes tanah, tunggu. <laughs> ada tok, ada orang Cina sudah dapat tanah oh, di Kelate. Ha. Bila orang Kelantan sibuk pasal air, ha, dia tak boleh nak jawab. Dia kata, mu nak air ke, mu nak selai. Ha, nak kata macam mana? <laughs> muna air ke muna air selai? Ha. Apa kita nak jawab? Zaman Nabi dulu lagi susah air jadi kata. Mu dapat air teh tarik pun ke, ke lah tu. Alhamdulillah lah. Patut bersyukur lah dia tu. Zaman Nabi dulu. Dekat padang. Dekat gurun Sahara. Kena gore, korek korek, korek gurun nak dapatkan air. Kamu pusing kepada paip nak dapat air tiap Patutnya bersyukur. Ah, itu cara lebay <laughs> Aduh. Hai. Bila tak jawab, guna, nak, guna hujah agama. <laughs> tak jawab Guna hujah agama. Bila dia kata, eh kenapa ni esko-esko tukar kereta Mercedes, kereta mewah. Dia guna hujah agama juga. Bahawasanya Nabi dulu mem memakai unta mahal. kuda mahal. Nabi pun pakai kuda mahal dia kata. Jadi apa salahnya? Saya yang bukan Nabi ini, saya yang esko ini menggunakan Mercedes. Ah. Ha. Mu kampung, mu rakyat biasa, pakailah Honda Cup 70 tu. Dan nanti kamu masuk surga, dapatlah juga naik kuda-kuda di surga. <tid> <tid> tak ada air di dunia, tak apa. Di akhirat besok akan adalah tujuh sungai, tujuh anak mata sungai al Kausar. Ah, ha, masa tu minumlah pepas, mandilah pepas. Tak apalah bersusah sikit di dunia ini. Janji di akhirat nanti ada air di tujuh anak sungai Kausar. Ha, dia beritahu rakyat. Rakyat pun ialah okeylah tu tak apalah. Janji kita dapat air. Nikmat air di syurga nanti kata rakyat Kelantan. Bukan semua rakyat Kelantan lah. Ya? Rakyat Kelantan yang tidak ada otak. Ha, dia fikir macam tu. Yang cerdik tahu. Ha? Ha yang telah mencagarkan otak mereka kepada ni'ma. Ha, yang tu lah. Sebab tu ni'ma boleh main-main dia. Ambo mandi sungai kelate je. Molek-molek jadi dia asko dia kata. Ha, nak kata apa? Dia kata dia daripada kecil mandi sungai. Tapi boleh jadi asko. Tu jawapan dia. Mau nak kata apa? Kan? Betul lah. Dia daripada kecil mandi sungai, boleh jadi asko. Siapa angkat dia sko? Mu lah angkat. Kalau <laughs> dia tak jadi adun, dia tak boleh jadi sko. Macam mana dia jadi adun? Mundi dia. Bukan kerana dia mandi sungai tu. Bukan kerana dia mandi sungai tu dia jadi sko. Dia jadi sko sebab dia, dia, jadi adun. Dia jadi adun sebab mundi. Tapi bila dia jadi sko, dia kata, Ambo mandi sungai. Mulai-mulai jadi sko. Dia tak kira rakyat undi dia. Oh, background hijau. Ha. Ah, hijau tu warna sunnah. Kesukaan Nabi. Bukan warna pas. Ha, ya? ah, Nabi ada tiga warna. Hijau, merah, putih, ah, hitam. Hijau, putih. Warna-warna ah, kegemaran Nabi lah. Ha, ah, merah pun ada juga. Ha, ah, jadi janganlah bila sebut hijau je. Pas. Ha? Ha, ah, tak ada. <laughs> Kadang-kadang kita kesian sebenarnya. Kita selalu sebut pasal Kelantan ni pasal kita kesian. Kesian dengan saudara mara kita, adik-beradik, kawan-kawan yang ada di Kelantan. Dia kena berani lakukan perubahan. Kalau tidak, memang kita takkan dapat rasa perubahan lah. Sebab kita masih lagi tak nak cuba. Selangor dulu pun semua orang kata tak mungkin ya PKR ataupun Perkataan Rakyat ataupun PH boleh dapat Selangor. Masa tu Selangor kuat AMNO dia dengan Bersatu Nasional. Ya di zaman apa ni Dato Abu Hassan Omar jadi menteri besar, kemudian Muhammad Taib, kemudian Hirtoyo. Waktu itu cukup kuat AMNO di Selangor. Orang kata jangan mimpilah nak tawan Selangor. Selangor negeri kaya, Selangor negeri maju. Mana mungkin pemangkang boleh tawan Selangor. Tapi kerana rakyat Selangor ingin cuba. Ya, cuba. Sebab dah lama sangat Selangor ni. Ya, tak pernah pemangkang uh, perintah Selangor semenjak daripada Azali. Ya, ah, tahun 2008, rakyat Selangor cuba. Selepas mereka cuba, sampai hari ini mereka tak lepaskan. Sebab apa? Sebab mereka dapat lihat pembaharuan. Kebaikan itu jauh berbeza daripada sebelum ini. Sebab punca dia kerana mencuba. Sama juga dengan Pulau Pinang. Hmm. Ada lebay kata, alah Pulau Pinang, Cina. Ha, nak bangga apa Pulau Pinang dipentas oleh Cina? Eh, sebelum DAP, Melayu ke pentas Pulau Pinang? <laughs> Cina juga. Cuma daripada gerakan. Sama juga bukan Islam Sekarang Negeri Sembilan ha. PRN ni kita tengok Rakyat Negeri Sembilan puas hati atau tidak Dengan Kerajaan PH Perintah Negeri Sembilan Dan PRN ni bawah Kerajaan Perpaduan Dulu PH Kalau rakyat Negeri Sembilan berpuas hati Maka mereka kekalkan. Selangor pun macam tu Selama ni dah tiga penggal. Ha? Dipegang oleh pantai hadapan. Kalau mereka puas hati, PRN ini mereka kekalkan. Macam tu juga di Kelantan. Kalau selama ini rakyat Kelantan puas hati, 33 tahun bawah perintahan PAS, sampai hari ini, kalau puas hati, kalau rasa selesa, kalau tidak ada masalah, kekal kan PAS. Tapi janganlah bila dah kekal nanti, tak ada masalah air, eh? salahkan pusat. Bila dah kekal nanti, jalan raya, lebuh raya ke apa ke, kilang-kilang peluang pekerjaan tak ada, jangan salahkan pusat. Sebab kamu sendiri tidak berani lakukan perubahan. Kalau rakyat Kelantan sendiri tak berani lakukan perubahan, kenapa pusat pula nak buat perubahan? Bukankah Nek Amar kata, kita sengaja melambat-lambatkan pembangunan di Kelantan Sebab kalau pembangunan datang di Kelantan Rakyat Kelantan akan terkejut Dan masyarakat akan Berlaku lebih banyak di Kelantan Hah. Berupanya bagi kita tahu Banyak masyarakat kerana pembangunan Membangunkan negeri atau negara itu Boleh memperbanyakkan masyarakat Itu ha, pendapat Nek Ammar Bukan fitnah boleh google kat YouTube ucapan dia. Dia sengaja lambatkan pembangunan. Dia tak kata dia tak tahu petak bih. Dia tak kata dia tak pandai mengurus. Dia kata dia sengaja lambatkan pembangunan di Kelantan sebab kalau baru membangun di Kelantan, rakyat Kelantan akan bertambah ramai terlibat dengan maksiat. Rupa-rupanya saudara. Dah lah tak membangun. Maksiat pun banyak juga. salah fahaman tu. Jangan salahkan pembangunan dengan maksiat. Sebab Islam pun suruh buat pembangunan. Islam suruh kita maju. Dalam solat, azan, hayya alal falah, marilah sama menuju kepada kejayaan. Mana Islam tu suruh kita sentiasa berjaya, suruh maju. Jangan salahkan kemajuan pembangunan, maka banyaknya maksiat. Habis Kelantan tak ada maksiat sekarang. Boleh tengok carta. Kes semua muhram banyak berlaku di mana? SHV banyak berlaku di mana? Di mana-mana pun sama. Kalau benda maksiat ni, kalau tak dikawal, tak dijaga. Tapi jangan salahkan pembangunan. Kamu nak lindungi kelemahan kamu. Kelemahan kamu minta habis. Jangan kamu jual hukum agama. Memutar belitkan agama kerana nak melindungi kesalahan kamu. Kalau rasa tidak boleh nak minta habis, tak boleh nak, nak mengurus negeri, bagilah orang lain.